Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan tunjukkan berkaitan aktiviti PSS di mana kita boleh masukkan untuk tahun 2021 ni sama ada Google Slide ataupun kita nak masukkan dalam bentuk video. Okey, saya akan buka YouTube. Contohnya saya nak ambil video simulasi untuk saya nak masukkan dalam aktiviti bulan Februari 2021. Okey, kita ambil satu video. Okey, dan kita ada button share di bahagian bawah ni. Button share, kita copy. Copy. Masuk dalam portal ni balik. Kita klik button edit bahagian atas ni. Kalau tak jumpa, naik atas. Ha, di bahagian ni, klik edit. Dan untuk YouTube, kita akan gunakan URL embed. Klik. Dan kita akan klik dan drag. Ha, biar sama. Okey. Dah jadi kotak, kita paste lah. Paste yang kita ambil tadi daripada YouTube tadi. Dan kalau kita lihat ni, dah boleh play lah. Dan kalau tak, kita tengok ni tak ada dah tajuk. Tak ada aktiviti bulan Februari lah. Kita letak di bahagian depan. Jadi kita klik pada kotak YouTube ni, kita klik sebelah kanan, order, bring ataupun send to back. Klik send to back, nampak? Dan ni kita send to back lagi. Klik order send to back. Okey, jadi ada aktiviti bulan Februari atas dan sini adalah videonya. Okey, kita boleh view dan kita boleh tengoklah video yang kita telah letakkan tadi. Ni kita dah ambil tadi. Samalah. Okey, itu bagaimana kita nak masukkan video dalam aktiviti PSS. Okey, kita jumpa lagi bila di bahagian organisasi PSS ataupun kenali PSS. Macam mana kita nak edit teks-teks yang ada dalam ni. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.